terima rasuah nanti Allah nampak lah. Eh? Dah habis kuliah, dia datang seluruh-seluruh Ustaz. Kalau dah terlajak, dah 40 ribu terambil ni, macam mana Ustaz? Nak buat program tahunan, nak mengisi program tak? Ya, bazi masa. Tapi kalau pejabat setuju, ketua pengarah setuju, saya nak baca Quran, saya nak tunjuk mana sikit, saya datang. Kalau tak setuju, saya tak datang. Dia respon balik, kami bayar Ustaz. Saya pergi bukan nak kutip duit awak. Saya pergi nak menyampaikan agama. Yeah. Kalau setuju saya datang. Kata okey, ketua pengarah setuju. Kita pun baca ya Quran. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Bekerjalah kamu, Allah, Rasul, orang beriman menjadi saksi. Jadi kalau terima rasuah nanti Allah nampak ah. Begitu macam tu. Yeah. Dah habis kuliah, dia datang selus-selusan. Kalau dah terlajak, dah 40 ribu terambil ni, macam mana Ustaz? Itu tanda orang Melayu beriman dengan Quran, betul tak? Sebelum tu integriti datang ceramah, tak baca Quran, jadi iman tak adalah. Bila tunjuk Quran, Allah, Rasul, orang beriman jadi saksi. Wasuturaduna ila alimil ghaibi wasyahadah, kamu akan dikembalikan ke Tuhan yang tahu perbuatan nyata dan perbuatan yang sembunyi-sembunyi. Jadi pergi Switzerland ambil rasuah, masuk akaun 36 pupuk, Allah tahu. Ha, tu yang dia datang lah. Ustaz, kalau dah terlajak Ustaz, macam mana nak buat Ustaz? Itu tanda orang Melayu, bangsa kita, beriman dengan Quran. Tunjuk je dia sedap. Ha. Jadi Ustaz, lepas ni jangan ceramah yang muka-muka Ustaz. Tunjuk je Quran Ustaz. Yeah. Memang orang terima. Yeah. Ha, dengan isteri pun bila dia ganas-ganas-ganas tu kan, tunjuk je Quran. Ya, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisaa'i bima fattalallahu bihi ba'dahum 'ala wa bima anfaqu min amwalihim. Tunjuk ayat tu yang ialah minta maaflah. Ha, sebab memang semua tuan-tuan yang hadir ni Ustaz yakin 100% beriman dengan Quran, betul tak? Cumanya soalan tadi je. Apa yang tuan-tuan imani? Ah, yang tu nak isi. Ha, yang tu kita kena isi-isi. Tuan-tuan eh, kami tambah lagi tu, kena sampai Quran. Tambah lagi Ustaz, kena pertahankan Al-Quran. Kalau ada orang tolak ataupun seleweng tafsir Quran, ya, itu timbul isu kul huwallahu ahad baru-baru ni. Ya. Ada pula tafsir hakikat batin, tafsir batin, yang tu kami pertahankan. Quran tafsirnya yang muktabar tu. Ya, dijelas oleh Rasul, disampaikan para ulama yang muktabar. Mana yang cuba tafsir Quran ikut mimpi dia, ikut penggalian secara otak dia, kita tolak. Tak kira siapa dia. Ha. Tak kira kumpulan mana. Siapa cuba tafsir Quran ikut otak dia, memang kita tolak. Sebab Quran ini autoritinya ialah tu, ahli-ahli tafsir dulu. Ibnu Abbas, Ibnu Umar, Qatadah, Ad-Dhahab, itu nama-nama ahli Quran dulu ya. Kalau tak ada tafsir oleh mereka, jangan pandai-pandai. Eh, kami kena pertahankan Al-Quran. Tuan-tuan pun kena sama-samalah ya. Setelah kita faham itu kandungannya, kita pertahankanlah walaupun melibatkan nyawa.